Jimmy. So hari ini merupakan episod yang kelima untuk TikTok. Tapi sebenarnya saya mau kongsikan dengan kamu untuk edisi khas. Tapi saya akan kongsikan di penghujung segmen TikTok ini nanti. Sebentar lagi saya akan kongsikan ada apa dengan edisi khas TikTok yang akan ada pada hari esok. Oke, di sini ada siapa lagi nih? Amina pun ada. Oke, saya rasa saya boleh mulakan sudah. Saya mau kongsikan berkaitan dengan sekarang musim hujan. Jadi baru hari ini kita mendapat makluman ataupun info yaitu pengistirahan bencana yang sedang berlaku di negeri Sabah, dan ada beberapa daerah yang terjejas lah. Dipahamkan daerah di Bembakut pun ada terjejas, ada banjir di Tenom, Sepitang, di Paitan, di Suk. Kita boleh lihatlah sendiri di media sosial yang dikongsikan oleh Jabatan Penerangan itu sendiri, ada kongsikan info-info yang berkaitan dengan bencana banjir ini. Dan kita harap untuk hari ini kan tidaklah hujan lagi berterusan kan, sebab saya pun berasal daripada Membakut juga, dan daerah saya pun tadi saya nampak memang banjir berlakulah di sana. Jadi saya mau kongsikan sedikit tip keselamatan banjir supaya kita tahu di mana kita haruslah sentiasa ikuti pengumuman rasmi melalui radio, TV, media sosial, dan pihak berkuasa kalau misal katanya ada hujan berterusan dan paras air itu meningkat. Lepas tu jangan kita abaikan maklumat dan arahan keselamatan yang dikeluarkan dari semasa ke semasa. Jadi kita perlu alert lah dengan benda ini, dan pastikan juga beg kecemasan sentiasa siap dengan dokumen penting, ada ubat-ubatan, ada pakaian, ada barangan keperluan khas. Lepas tu kalau kita diarahkan untuk berpindah tu kan, kita haruslah bertindak dengan segeralah. Jangan kita macam berlengah berpindah. Kita berpindah lebih awal lebih selamat, sebab jangan kita melawan itu pihak berkuasa, sebab mereka lebih tahu kan. Jadi kalau kita sudah nampak itu paras air di situ sudah tinggi, cepat-cepatlah kita berpindah. Cepat-cepatlah. Dan jangan tunggu tu air sudah tinggi baru kita mau pindah. Dan seperti yang saya kongsikan tadi, kita sudah ada beg kecemasan khas yang saya kongsikan tadi, ada ubat-ubatan, ada pakaian sedikit, ada barangan keperluan khas, itu yang paling penting. Dan macam saya cakap juga tadi, elak menunggu sehingga air tinggi. Kalau sudah tahu tempat kamu orang itu macam memang banjir, laluan keluar tidak boleh dilalui, mesti cepat-cepat berpindah. Lepas tu kalau tidak sempat berpindah jauh, cari tempat yang lebih tinggi dan selamat sementara kamu orang tunggu bantuan lah. Dan yang paling penting juga lah untuk kamu orang ya, jangan kamu orang macam mana orang bilang, jangan berenang pada waktu banjir ni, tidak selamat. Kita takut ada yang macam nyawa melayang kah begitu kan. Jangan mereda arus banjir. Kalau orang yang suka, saya selalu nampak juga kadang-kadang di media sosial ni ada yang rajin betul pergi buat TikTok live. Dia macam cakap macam di sini ada banjir begini, tapi berhati-hati ketika membuat live di mana-mana pun, sebab kita tidak tahu, mungkin ada certain tempat yang berbahaya, tiba-tiba kamu tergelincir. Jadi sentiasa berhati-hati di musim banjir ini, sebab kita tidak tahu arus kadang-kadang boleh jadi kuat. Dan kalau kamu orang terpaksa berjalan dalam air juga, kamu pastikan juga gunakan kayu untuk menguji permukaan tersebut daripada mengelak lubang lah, longkang atau arus deras. Takut nanti kita terpijak yang ada lubang, ada arus deras begitu. Dan untuk ibu bapa, kenapa kuat betul saya bercakap ini? Dan untuk ibu bapa juga kan, kita haruslah sentiasa mengawasi anak-anak kita, dan kita harus melarang mereka lah daripada bermain air banjir ni atau di kawasan yang berisiko. Itu sangat penting. Jangan kita terlepas pandang untuk memantau anak-anak kita ni di musim banjir ini. Lepas tu yang paling penting juga, jangan sentuh kabel, wayar atau peralatan elektrik yang terkena air untuk bagi mengelakkan renjatan elektrik. Ingat, kita punya nyawa ni lebih berharga daripada harta benda. Jadi kita mesti utamakan keselamatan diri dan keluarga, dan kita harus sentiasa patuhi apa yang diberikan arahan daripada pihak berkuasa. Seperti saya kongsikan tadi juga, kita haruslah mengikuti perkembangan ataupun pengumuman rasmi daripada radio, TV, media sosial ataupun pihak berkuasa kalau jika itu hujan berterusan. Jadi kita boleh nampak info-info, kita boleh nampak sudah, dan bersiap sedia selalu. Okey? Itu berkaitan dengan banjir lah. Jadi kalau kamu orang mau tahu lebih info-info berkaitan dengan semasa berkaitan dengan banjir ni, kamu orang boleh pergi di Jabatan Penerangan Negeri Sabah ataupun di Angkatan
Pertahanan Awam Negeri Sabah di situ. Dan juga update berkaitan dengan info-info semasa berkaitan dengan banjir. Dan seterusnya saya mau kongsikan juga mengenai sebab sekarang kita kan musim puasa, jadi kita ada banyak bazar-bazar yang orang bilang sedang berlangsung kan di sini yang berkaitan ada di kalau saya nampak ada di Kepayan Point, ada di mana lagi di Putatan pun ada di depan survey. Kalau ada lagi kamu orang boleh komen di bawah nih, mana tahu ada yang tahu di mana ada bazar-bazar. Sebenarnya hari ini kami mau pergi bazar sebenarnya, tapi oleh kerana cuaca kurang memuaskan, jadi kami membatalkan. Jadi kita berada di studio, tapi mungkin minggu depan kita akan pergi ke bazar, jadi nantikan kami di bazar-bazar yang berlangsung itulah. Jadi di sini saya mau kongsikan berkaitan dengan tip keselamatan di bazar Ramadan. Saya boleh cakap nih, just siun. Semua tempat ada. Ya, semua tempat ada. Mostly daerah ada kan. Yang saya nampak, yang saya tahu ada di Kepayan Point lah. Ada beberapa barisan bazar di situ. Itu salah satu. Jadi di sini saya mau kongsikan mengenai tip keselamatan di bazar Ramadan, di mana untuk masa kini memang inilah lokasi pilihan masyarakat kita untuk mendapatkan pilihan juada untuk berbuka sambil meluangkan masa bersama keluarga kan. Jadi dalam kesibukan kita mau memilih makanan tu kan, kita harus ambil titik berat lah berkaitan dengan tip keselamatan di bazar ni. Salah satunya adalah bila kita berada di bazar tu, kan bazar ni dia macam sentiasa sesak begitu, lepas tu dan menjadi tumpuan orang ramai. Jadi keselamatan diri dan harta benda perlu diutamakan. Jangan lalai ya, jangan kamu pegang-pegang beg kamu terbuka-buka, nanti tiba-tiba ada orang saluk kamu orang punya beg di dalam. Jadi sentiasa ingat kamu orang punya harta benda dan juga diri itu. Lepas tu kita mesti sentiasa peka dengan persekitaran dan jangan leka ketika memilih juada. Dan di sini juga kita mengkongsikan bawa beg di bahagian hadapan badan bagi mengelakkan macam saya sebut tadi. Disaluk kamu orang punya beg. Lepas tu dari segi kenderaan pula, pastikan kenderaan kamu tu sentiasa dikunci lah pula, tersasul siapa petang-petang, dikunci dengan sempurna. Jangan tinggalkan barang berharga. Okey, walaupun kamu macam menunggu, kamu orang contoh lah. Okey, saya kongsikan pengalaman sedikit. Macam contoh saya kan, okey, kalau saya berada di dalam kereta dan saya punya husband keluar membeli barang, pastikan juga kunci pintu, sebab amat berbahaya juga kalau kita tidak kunci pintu. Kita tidak tahu siapa yang akan masuk di kereta kita. Jadi pastikan kenderaan tersebut sentiasa dikunci. Dan ibu bapa juga dan penjaga perlu sentiasa mengawasi anak-anak sepanjang berada di bazar. Sentiasa pegang tangan anak kah, jangan biarkan orang berjalan sendiri-sendiri. Kalau untuk yang budak-budak kecil tu, jadi amat berbahaya, mana tahu orang berlari pergi di jalan raya kan. Lepas tu keselamatan ni adalah tanggungjawab bersama demi kunjungan yang selamat dan selesa. Dan ini juga sebenarnya kita ikuti tip keselamatan di bazar Ramadan daripada sosial rasmi PDRM, page Muka Buku Biru. Okey, banjir dan evakuasi tips. Itu yang tadi tu. Ya betul, macam video viral tiba ada lelaki mau bawa buka pintu kereta. Betul-betul saya ada nampak tu. Jadi memang sangat berbahaya, itu memang sangat penting untuk kita kunci kenderaan kita setiap kali kita di luar. Okey, dan saya juga mau kongsikan juga mengenai etika berniaga di bazar Ramadan. Ini pun sangat penting sebab dia melibatkan orang bilang ibadah, makanan dan kepercayaan pelanggan. Jadi panduan dia yang boleh kita amalkan, sentiasa mempamerkan tanda harga dengan jelas. Betul tu. Bila macam kita pergi bazar ni, kadang-kadang ada yang tidak mempamerkan harga makanan. Jadi sebenarnya ini salah di sisi undang-undang sebenarnya. Kita harus mempamerkan supaya orang tahu berapa sudah harga makanan. Dan ingat harga itu sangat penting. Kalau tidak nanti KPDN nanti awas kamu orang. Lepas tu tidak mengambil keuntungan tidak munasabah dan jujur dalam timbangan dan sukatan. Tidak, ini paling penting, tidak menjual makanan yang rosak dan tercemar. Mesti jujurlah. Kalau contoh kamu sudah terhidu makanan jualan kamu tu basi, berbau, sudah asam, janganlah lagi jual dengan orang kan. Lepas tu mengutamakan persekitaran gerai yang bersih. Jadi untuk info, berniaga di bazar Ramadan ni bukan sekadar kita mau macam mengaut keuntungan, bahkan sebenarnya membuka peluang untuk mengumpul pahala dengan amalan yang jujur, amanah dan menjaga kebajikan pelanggan. So ini
etika berniaga di bazar Ramadan. Dan selepas saya kongsikan mengenai etika berniaga di bazar Ramadan, saya mau kongsikan juga mengenai 3 langkah elak keracunan makanan. Sebab ialah kita ni kan sekarang dalam musim-musim yang rajin pergi bazar kan atau makan di luar. Di sini kita harus amalkan 3 langkah. Yang pertama kita lihat yaitu pastikan makanan tidak berubah warna, tidak berlendir, tidak berbuih, tiada serangga, rambut, kulat atau benda asing. Rambut itu yang paling yang kalau kita macam mana? Kalau macam saya lah kan, kalau saya beli makanan ada rambut di situ kan, mesti kita rasa macam tidak mood sudah mau makan sebab ada rambut kan. Jadi kita mesti lihat makanan tersebut. Yang kedua, hidup. Jangan makan jika makanan berbau basi atau busuk. Okey? Itu bermakna kalau sudah macam berbau tu ada sudahlah tu dia mau basi-basi itu. Dan rasa sedikit makanan. Jangan makan kalau sekiranya basi. Jadi tips pemilihan juada dan gerai juga pastikan pengendali makanan tu dia pakai penutup kepala dan apron yang bersih, tidak gunakan tangan secara langsung untuk sentuh makanan ya. Lepas tu tidak pakai aksesori di tangan amat kotor. Tidak bersin atau batuk di area makanan tu. Dan kuku pendek dan bersih, dan luka di tangan pun mesti dibalut dengan sempurna dan kemar. Jadi pastikan gerai itu bersih dan jauh daripada punca pencemaran, longkang dan tong sampah. Selain itu tutup juga makanan yang dijual itu dengan sempurna, dan pastikan ais disimpan dalam bekas yang bersih. Jadi ini antara langkah-langkah untuk kita mengelakkan keracunan makanan di musim Ramadan ini yang musim ada banyak bazar ya. Oke. Dan juga kita mau juga kongsikan juga. Tapi sebelum saya kongsikan, saya mau tengok dulu komen di sini. Oh, ada daripada ataupun yang sedang menonton, ada Jasliun, ada Fazila. Terima kasih sebab masih setia dalam kami punya live TikTok Jabatan Penerangan Negeri Sabah, walaupun hari ini saya alone saja hari ini. Tapi jangan risau, mana tahu minggu depan kami akan berada di bazar ya. Mungkin kamu orang boleh komen juga di bawah nih. Kami mau tahu juga di mana-mana lagi ada bazar-bazar yang berdekatan di Penampang, di Bunusan, di Kota Kinabalu, mana tahu kan Putatan, area mana tuh. And then di sini kita juga mau kongsikan mengenai segmen Kano Mi Sorita yang memang sentiasa berlangsung pada setiap minggu, yaitu pada hari Isnin sehingga Jumaat jam 3 petang di mana kita akan bersama dengan DJ Mejo dan juga Titi. Siaran langsung dia di TikTok Jabatan Penerangan juga, dan di sana sebenarnya berbezanya adalah dia ada informasi semasa dan kamu orang boleh request lagu kegemaran kamu kepada DJ Mejo dan juga DJ Titi. Selain itu juga saya mau kongsikan juga mengenai pertandingan video kreatif SPAN 2026 terbuka kepada warga negara Malaysia berumur 12 ke atas, yaitu yang sudah berlangsung dari 17 Januari sehingga 8 Mac ya. Jadi 2 kategori dia adalah video konvensional, yaitu live action, motion, grafik dan video AI sepenuhnya guna teknologi AI. Jadi tema dia adalah penggunaan air secara berhemat. Tapi kalau kamu orang mau tahu lebih lanjut, bolehlah pergi di page Muka Buku Biru SPAN untuk maklumat lanjut mengenai pertandingan video kreatif ini pada tahun ini. Sekejap lagi nih mau tutup sudah, ini dia orang punya orang bilang dia punya penyertaan. Dan sama juga kongsikan juga mengenai klaster langkah pencegahan klaster TB, di mana kalau kita berada di tempat sesak pastikan pakai pelitup muka, elak waktu puncak dan jaga jarak dan guna sanitizer lah paling bagus. Sebenarnya bukan juga orang bilang di tempat sesak saya kita perlu pakai hand sanitizer. Di mana-mana pun bila kita sentuh di mana-mana permukaan, pakailah kamu orang punya hand sanitizer, ataupun yang paling penting adalah cuci tangan kamu orang. Itu yang paling penting. Dan kenali simptom, yaitu kalau kamu orang sudah batuk lebih 2 minggu, demam, peluh malam, susut berat badan, itu antara simptom dia lah. Jika bergejala, segeralah buat saringan. Yang ini bukan saya ambil sembarangan cakap saja, kita ambil daripada sumber Kementerian Kesehatan Malaysia. Dan kalau di rumah pula, pastikan pengudaraan tu baik, pastikan anak ambil vaksin BCG dan amalkan etika batuk dan bersin. Ini paling penting nih, amalkan etika batuk dan bersin. Bukan kita buka mulut terus bersin begitu saja.
kita mestilah tutup, kita guna tangan kah, tisu kah. Yang pasti jangan secara terbuka begitu saja. Lagi-lagi kita bersin dan batuk di depan kawan kita kah. Itu yang paling penting lah. Jadi ini antara langkah pencegahan untuk kluster TB lah. Oke, kita tengok lagi di sini. Hujan ke di situ? Dia cakap Jaslion tidak. Saya rasa hujan ke di sini. Mana tu teknikal tu? Saya tidak nampak sebab sekarang saya berada di studio. Jadi saya tidak berapa nampak keadaan di luar. Tapi macam tadi ada mendung-mendung lah dekat ITCC ni. Dan di sini juga saya mau kongsikan mengenai berita palsu di mana Kementerian Keuangan ingin menegaskan bahawa tiada sebarang permohonan bantuan Ramadan ya, di mana tuntutan kredit e-tunai seperti yang tular di media sosial tu adalah berita palsu. Okey, jadi orang ramai tu dinasihatkan supaya tidak klik pautan meragukan, tidak berkongsi maklumat peribadi kepada sumber tidak sah. Lepas tu kamu orang mestilah sentiasa menyemak maklumat melalui saluran rasmi MUOF. Lepas tu iaitu MOF itu adalah Kementerian Keuangan lah. Jadi kita mestilah hentikan penyebaran mesej palsu tu. Mesti yang paling penting semak dulu baru kongsi. Di sini paitan banjir betul. Macam dari beberapa hari yang lalu lagi kan. Semoga dipermudahkan urusan ya Jasyun. Okey, itu antara-antara yang kita kongsikan pada hari ini dan kita juga mau kongsikan mengenai sebab yang tadi pada awal-awal sebenarnya saya sudah kongsikan mengenai bencana-bencana banjir yang terjejas di daerah dan beberapa daerah yang terlibat dan juga tip keselamatan banjir itu pun saya sudah kongsikan pada awal segmen tadi sebenarnya. Dan kita juga mau kongsikan juga mengenai pertandingan pencarian Sugandoi Kamatan KDCS Sarawak. Di mana pendaftaran awalian kini sebenarnya telah dibuka. Tapi kalau kamu orang mau tahu lebih lanjut, bolehlah ke page Muka Buku Biru KDCS Sarawak. Dan setahu saya juga macam Sugandoi Papar juga sudah mula macam akan bermula juga untuk pencarian Sugandoi Papar tu. Jadi kalau kamu orang mau tahu lebih lanjut juga boleh pergi di page Muka Buku Biru Kamatan Papar di situ. Sugandoi Papar. Dan juga kita mau kongsikan juga mengenai pencarian untuk Ngadaw Bandaraya Kota Kinabalu. Sebenarnya sudah akan bermula lah pada bulan depan pada 7 hingga 8 Mac. Lokasi Dewan Mesyuarat Bangunan di BKK. Ini pun kamu orang boleh untuk maklumat lanjut boleh cari di page Muka Buku Biru rasmi di BKK untuk syarat dan borang penyertaan. Ini memang hot seat lah selalunya di BKK ni. Awal juga Kamatan tahun ini, betul. Tapi selain Kamatan juga kita sudah kongsikan juga mengenai Ramadan, bazar Ramadan, tip keselamatan ketika di Ramadan, 3 langkah untuk mengelak keracunan makanan. Masa kita pergi bazar, itu antara-antara yang kita kongsikan pada hari inilah. Dan yang saya sebutkan juga tadi sebenarnya ada edisi khas TikTok. Ramadan bukan sekadar puasa pada hari esok jam 1 tengah hari ya. Dan di mana dia punya panel jemputan adalah Dr. Ishraq Haji Ramli daripada UMS. Dan diiringi dengan persembahan Pentarama Sabah. Jadi kamu orang jangan lupa untuk saksikan siaran langsung tersebut yang akan berlangsung di TikTok Jabatan Penerangan Sabah dan juga di Facebook Jabatan Penerangan Sabah juga. Okey, jumpa kamu orang pada hari esok nanti jam 1 petang. Jangan lupa untuk set masa kamu orang sebab pelbagai ceramah ataupun perkongsian lah orang bilang daripada Dr. Ishraq nanti pada hari esok. Dan juga kita boleh saksikan juga persembahan daripada Pentarama Sabah, Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Saya baca dulu sikit. Okey, thank you yang masih setia bersama dengan saya petang ini. Ada awkward sikit, satu orang saya hari ini. Ada kawan saya di sebelah. Tapi tidak apa, minggu depan mungkin saya ada kawan sudah nih. Kita akan berada di bazar kalau tidak ada arah yang melintang lah. Kalau tidak hujan, kita akan ke bazar lah. Tapi apapun kita berharap semoga dipermudahkan urusan di tempat yang mengalami bencana banjir. Jaga keselamatan kamu orang. Jangan bermain air banjir dan jangan reda orang bilang ataupun berjalan arus-arus banjir yang
berada di kawasan kamu tuh, yang penting jaga keselamatan lah, seperti yang saya kongsikan tadi. Jadi saya rasa itu saja perkongsian pada hari ini. Kita akan jumpa lagi pada minggu depan, oke, TikTok, tapi bukan pada minggu depan, untuk edisi khas pada hari esok ya, jam 1 tengah hari. Dan akan jumpa lagi saya pada minggu depan setiap hari Rabu jam 2:30 petang di TikTok Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Oke, jumpa kamu orang pada minggu depan.